Kalau nak jumpa pengumpul, awak kena hadapi saya dulu. Miau. Apa? Awak ni siapa? Apa hubungan awak dengan pengumpul tu? Kenapa awak nak tolong dia pula? Sebab antara saya dan dia sama. Kami ni adalah ahli utama batu warna. Miau. Kalau macam tu, kami memang takkan merunduh. Mari kita berlawan. Tak apa, biar saya dan Richie saja hadapi mereka. Kalau macam tu baiklah. Awak nak dua lawan dua ya? Dimensi Gyro, Hitboxer. Mari-mari semua. Sekarang ni, rasakan kehebatan pakcik saya. Silver Firebird, Silver Hour. Armor pakcik, Silver Armor. Good Brasho, serangan kayu. Baiklah, Firebird. Buat serangan tepi. Good Brasho! Direktur Brasho perlu saling membantu. Apa nak buat? Apa cara lagi yang ada? Flaming T-Rex, Taufan Api Naga. Sekarang jangan buang masa. Good Brasho, serangan kayu. Kalau macam ni, nampaknya kita akan berjumpa lagi di lain kali. Dino Trainers! Fly! Click here to subscribe!